mengalu-alukan mana-mana pihak swasta yang berminat untuk mengurus kompleks sejarah Pasir Salak yang kini berada dalam keadaan terbiar agar dapat kembali beroperasi seperti sebelum ini. Menteri Besar Datuk Seri Sarani Mohamad berkata permohonan boleh dibuat menerusi Request for Proposal RFP. Jelas beliau, isu tersebut telah dibangkitkan dalam mesyuarat Esko baru-baru ini dan diletakkan di bawah tanggungjawab pengerusi Jawatan Kuasa Perumahan, Kerajaan Tempatan dan Pelancongan, Datuk Noli Ashilin Datuk Muhammad Razi. Setakat ini pihaknya belum menerima kos sebenar pemuliharaan tersebut, tetapi difahamkan akan melibatkan perbelanjaan tinggi. Kalau ada mana-mana pihak swasta yang ingin menguruskannya, dia boleh datang kepada kerajaan negeri untuk bagi proposal. Ya. Sebab yang penting bukan sahaja memulihara, yang penting ialah maintain. Kita mungkin ada duit untuk memulihkannya, tetapi nak maintain itu, nak jaga hari-hari, kita perlukan operator. Beliau berkata demikian selepas menghadiri hari bertemu pelanggan di Stadium Indra Mulia, Ipoh.